Roxy. Ini apa jalannya? Siapa? Minta kau kan ini nano. Amin kata wak nano. Belikan. Oh, belikan. Saya nak gunting, dia nak gunting. Tain, alam nani ya. Gupitin natin yan. Ano? Oh. Pasi ko sabi yung baby. Ay, pagkagatan. Wait lang. Ay, try din ako yan. Ay, sumi. Ako naman.